بسم الله الرحمن الرحيم <applause> الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم <applause> وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلام دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة قال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين في dalam sebuah riwayat yang yang bersanad baik Tetapi ada periwayatan yang terputus disebutkan bahawa Janganlah engkau menyekutukan Allah Taala dengan sesuatu apa jua pun walaupun engkau dibunuh dan engkau dibakar. Janganlah engkau menyakiti kedua orang tuamu walaupun mereka menyuruhmu agar meninggalkan keluarga dan hartamu. Janganlah engkau meninggalkan sembahyang yang wajib dengan sengaja kerana sesiapa yang meninggalkannya dengan sengaja dia telah keluar daripada jaminan Allah janganlah meminum arak kerana hal itu merupakan punca segala keburukan berhati-hatilah engkau terhadap kemaksiatan kerana kemaksiatan menyebabkan kemurkaan Allah taala waspadalah engkau Jangan lari daripada pasukan perang walaupun orang-orang telah binasa. Bersikap teguhlah dan berilah nafkah kepada keluargamu daripada hasil usahamu. Janganlah meninggikan tongkatmu kepada mereka. Ingatkanlah mereka agar takut kepada Allah SWT. Dalam hadis ini memberitahu kepada kita pesanan-pesanan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ini adalah pesanan yang sangat baik. Yang pertama, jangan engkau menyekutukan Allah Taala dengan segala dengan sesuatu apapun. Yani ketika mana kamu melakukan ibadah, jangan kamu melakukan syirik kepada Allah. Allah berfirman, "Faman kana yarju liqa rabbih" fal ya'mal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati ahada sesiapa yang inginkan pertemuan dengan Allah dalam keadaan Allah meradaainya maka hendaklah dia beramal dengan amal yang saleh. dalam waktu yang sama jangan dia melakukan syirik kepada Allah taala luqmanul hakim berpesan kepada anaknya ya bunayya la tushrik billah Inna syirka la zulmun azim Wahai anakku yang tercinta Jangan kamu melakukan syirik kepada Allah Kerana syirik ini merupakan kezaliman yang besar Luqmanul Hakim uh, Menyatakan demikian kepada anaknya Bukanlah dimasukkan syiriknya Anaknya menyembah patung berhala tidak Yang dimasukkannya adalah Jangan kamu melakukan syirik dalam ibadah Menyembah patung buhala memang tidak mungkin anaknya menyembah. Tetapi boleh jadi berlaku ketika mana dalam melakukan ibadat, maka syirik dia kepada Allah. Sama ada dia melakukan ibadat dalam keadaan takabur ataupun dia melakukan ibadat dalam keadaan riak. Maka orang yang melakukan ibadat dalam keadaan riak kepada Allah, Allah berkata kepadanya di negeri akhirat kelak. Carilah pahala dengan orang yang engkau buat ibadat kerananya. Maka dengan sebab itu, orang yang melakukan syirik kepada Allah, Allah tidak menerima amal ibadat. Oleh itu, kita hendaklah sentiasa bertaubat, beristighfar. Kerana kita tidak tahu adakah amal ibadat kita ini dalam keadaan syirik kepada Allah ataupun tidak. Maka disuruh kita sentiasa membersihkan diri kepada Allah. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wa wasallam mengajar kita selepas daripada kita sembahyang kita istighfar. Maka imam-imam berwirid selepas sembahyang istighfar. Sebenarnya kita buat ibadat kenapa perlu istighfar? Ya, perlu istighfar walaupun dalam ibadat kerana ibadat yang kita lakukan itu boleh jadi kita melakukan syirik di dalamnya. Maka kalau kita buat maksiat, lepas buat maksiat kita istighfar, itu mungkin itu aa, orang kata munasabahlah kita kena istighfar sebab kita buat maksiat. Tapi kita buat ibadat, kita sembahyang kena istighfar juga ke? Ya. Yeah. Kena istighfar juga dalam sembahyang. Kerana apa? Kerana boleh jadi kita melakukan salat, kita melakukan sembahyang di dalamnya ada syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu jangan engkau sekutukan Allah dan jangan juga engkau menyembah selain daripada Allah taala. Walaupun engkau akan dibakar, walaupun engkau akan dibunuh, maka Allah tidak menguji kita dengan ujian yang berat seumpama ini. Ha, tetapi Rasulullah berpesan, kalaulah kamu akan dibunuh, hatta kamu akan dibakar, jangan kamu keluar daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Kerana sesungguhnya keluar daripada agama Allah, wa may yatadib minkum an dini, siapa yang murtad daripada agama Allah taala, habitat a'maluhum, maka terbatal amalnya. Ha, maka dalam keadaan dia kafir kita batal amalnya maka diazab oleh Allah Subhanahu wa taala wal dan janganlah engkau menyakiti kedua ibu bapa kamu walaupun mereka menyuruhmu agar meninggalkan keluarga dan harta benda kamu jangan kamu menyakiti kedua ibu bapa Allah berfirman wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidayni ihsana Allah telah menetapkan tiada Tuhan yang disembah melaikannya dan kepada kedua ibu bapa hendaklah kamu melakukan kebaikan selepas menyembah Allah taala maka hendaklah kamu berbuat baik kepada kedua ibu bapa lalu ada satu orang sahabat bertanya kepada nabi sallallahu alaihi wasallam Ya Rasulullah ayul amali afdal Wahai Rasulullah Apakah amalan yang afdal Lalu Rasulullah menjawab As-salatu fi awali waktiha Yakni sembahyang pada waktunya yang pada awal waktu Lalu ditanya lagi Ya Rasulullah Apa lagi yang perlu selain pada itu Semua kemudian apa lagi Ya Rasulullah Amalan yang afdal Rasulullah menjawab Birul walidain Tidaklah Hendaklah kamu berbuat baik kepada kedua ibu bapa kamu. Kemudian sahabat tanya lagi, Ya Rasulullah, apa dia lagi? Rasulullah menjawab, Al-jihadu fi sabilillah, berjihad fi sabilillah. Maka yang pertama hubungan dengan Allah, sembahyang. Apakah amalan yang Abdul Rasulullah kata sembahyang? Yang pertama hubungan dengan Allah. Ah, ha, yang kedua, yang kedua hubungan dengan ibu bapa biru walidain. Yang ketiga berjihad fi sabilillah. Barulah maknanya melibatkan menjaga kepentingan orang lain berjihad menjaga iman menjaga dirinya menjaga orang lain maka dikatakan bahawa jagalah ibu bapa kamu jangan kamu mendahaka kedua ibu bapa jangan menyakiti jangan mendahaka wala taqulla umma uffin wala wa kulluhuma qaulan karima maka jangan kamu berkata oh sekalipun dan jangan kamu menengkingnya dan janganlah kamu ini bercakap kecuali dengan perkataan yang baik-baik kepada kedua ibu bapa maka sesungguhnya sesiapa yang buat baik kepada kedua ibu bapa Allah akan meredainya nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ridha Allah ala <coughs> ridha walidayhi ridha Allah ridha Allah terletak di atas redha kedua ibu bapanya kalau kedua ibu bapanya tidak rada Maka ibadat kamu Walau ibadat bagai malaikat Tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Allah di atas rada kedua ibu bapa Kita sebagai ibu bapa Yang ada anak Kena rada anak-anak Maka jangan tidak rada kepada anak-anak Dan kita sebagai anak Kena minta rada kepada kedua ibu bapa Agar kedua ibu bapa Kita rada kepada kita Maka <coughs> walaupun bagaimana kalau dia suruh tinggal keluarga kita Walaupun dia ambil harta benda kita Walaupun ibu bapa kita ambil harta benda kita Kita juga kena buat baik kepadanya Bagaimana kalau ibu bapa itu tidak beriman Walaupun ibu bapa tidak beriman Maka kena buat baik juga kepada kedua ibu bapa Demikianlah yang diajar oleh Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Maka hendaklah berbuat baik kepada kedua ibu bapa Lebih-lebih lagi ibunya Al-Jannatu tahta akhdami ummahad Sesungguhnya syurga berada di bawah tapak kaki ibunya Yang ketiga Janganlah engkau meninggalkan sembahyang yang wajib dengan sengaja Kerana sesiapa yang meninggalkan sembahyang yang wajib dengan sengaja Dia telah terkeluar daripada jaminan Allah tidak ada jaminan kita selamat daripada azab kalau kita tinggalkan solat. Maka orang yang meninggalkan solat itu dia dijauhkan daripada Allah. Maka Allah menyediakan azab baginya. Masadaka kunti sakor? Apa yang menyebabkan kamu masuk dalam neraka sakor ini? Lalu mereka menjawab, qalu lam nakum minal musallin. Karena sesungguhnya kami katanya Ha, kata ahli-ahli neraka tidak termasuk di kalangan orang yang sembahyang maka kita mohon pada Allah agar kita semua termasuk di kalangan orang yang sembahyang di sisi Allah Subhanahu wa taala Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man taraka salatan muta'ammidan faqad kafara Sesiapa yang meninggalkan sembahyang secara sengaja, dia telah menjadi kafir seterang-terangnya. Maka kata Imam Asy-Syafi'i, kafir terpecah pada dua, satu kafir juhud, kafir juhud ni kafir engkar Inilah kafir yang terkeluar pada Islam yakni dia mengingkari kewajipan sembahyang. Yang kedua, tapi ini dia panggil kufu nikmat. Dia sehat tapi dia tidak mau semayang. Hanya dia malas sahaja. Ditanya dia semayang wajib tak? Semayang wajib tapi saya malas. Maka hukumnya adalah kufu nekmat sahaja. Ia ni wal-iyazubillah. Maka disuruh kita mengerjakan salat. As-salatu wa'imaduddin. Faman aqamaha faqal paman Faman tarakaha faqal hadamaddin. Sembahyang itu tiang agama. Siapa yang mendirikan sembahyang, dia telah mendirikan agama. Sesiapa yang meninggalkan sembahyang, dia telah meruntuhkan agama-agama. Dengan itu, wajiblah kita mengerjakan sembahyang. Mana-mana yang ditinggalkan lagi hendaklah dikodalkan kerana sesungguhnya kita diwajibkan sembahyang apabila balik, apabila tinggal saja sembahyang, akan tercatat namanya di pintu neraka. Wal Maka dengan sebab itu pastikan kita sentiasa mengajarkan sembahyang. Dan yang seterusnya janganlah minum arak kerana hal itu merupakan punca segala keburukan. Maka arak dilarang sama sekali. Jangan kita minum arak kerana minum arak ini membawa kepada keburukan. Yakni akan bertambah-tambah lagi kejahatan. Bukan saja minum arak sahaja nanti. Nanti dengan sebab minum arak boleh jadi bunuh orang. Dengan sebab minum arak boleh jadi berzina. Dengan sebab minum arak boleh jadi melakukan kejahatan demi kejahatan. Maka punca segala kejahatan itu berpunca daripada arak. Berhati-hatilah engkau terhadap maksiat kerana maksiat itu menyebabkan kemurkaan Allah. Sebenarnya tiap-tiap hari kita buat maksiat kepada Allah. Tiap-tiap hari kita buat maksiat kepada Allah, ha, maka tiap-tiap hari kita salah guna nikmat Allah. Maka dengan sebab itu kita kena ha, minta ampun, bertaubat kepada Allah Ta'ala dan sentiasa kembali kepada Allah Ta'ala. Namun jangan sengaja melakukan maksiat. Nabi SAW bersabda, Ittaqullah haisumakuntah, takutlah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada. Wa atabi'i atabi sayyi ata hasanata tamhuha dan ikutilah kejahatan kamu tadi dengan kebaikan. Kalau buat jahat, terus-terus cepat-cepat kembali buat kebaikan sebanyak-banyaknya kebaikan yang boleh menghapuskan akan kejahatan. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Maka hendaklah dia ini berakhlak dengan akhlak yang baik apabila bergaul dengan orang ramai. Maka dikatakan bahawa ada satu orang sahabat, dia ini sahabat Nabi ni. Lalu bertemu dengan satu orang wanita Akhirnya selepas dia bertemu dengan wanita itu Dia jumpa Nabi Ya Rasulullah saya ada buat salah ah ha, Ada buat salah Apa buat salah tu Kalau dalam kitab tu dia kata Waqabbalaha. Dia telah mencium perempuan tadi Maknanya Tahu mungkin cium tangan, cium pipi Wallahu'alam Tapi nak bagitahu ada buat salah Dia kata saya binasa Tapi tak sampai pekat zina Tidak bukan berzina Dia kata saya buat salah ya Rasulullah Rasulullah tak layan dia sehingga masuk waktu semayang lalu lah Rasulullah semayang dia pun semayang lepas dia semayang dia datang lagi jumpa Rasulullah Rasulullah tanya dia tidakkah kamu semayang dengan Rasulullah tadi dia kata ya kalau begitu Allah ampunkan akan dosa kamu innal hasanat yuzhibun sayiat segala kejahat, kebaikan kebaikan yang kamu lakukan itu akan menghapuskan kejahatan ini menunjukkan apa kita sudah banyak buat salah jangan tambah lagi kesalahan kita kena tambah kebaikan. Dengan ketambahnya kebaikan, moga-moga Allah menghapuskan akan kesalahan-kesalahan kita. Kemudian hendaklah engkau waspada, jangan engkau lari daripada medan perang. Kerana sesungguhnya di antara dosa besar, uh, itaku sab'an mubikhad maka ijtanibu Sab'am mubiqat jauhkanlah kamu daripada tujuh dosa besar yang pertama asyirku billah syirik kepada Allah yang kedua asihir as yakni melakukan sihir terhadap orang lain yang ketiga aqatlul lati allati allazi haram Allah kecuali bil haq yang ketiga bunuh orang kecuali dengan jalan yang sebenar yang keempat aklur riba makan riba yang kelima aklul malil yatim yaitu makan harta anak yatim yang keenam at tawalli apa dia yakni lari daripada medan perang lari daripada medan perang maka lari daripada medan perang ini termasuk di dalam tujuh dosa besar dan yang ketujuh adalah qazful muhsanatil mu'minatil ghafilat menuduh wanita yang baik melakukan jahat kejahatan Wanita ini soleha dituduhnya berzina. Maka ini di antara dosa yang Allah marah. Dosa besar. Begitulah juga lelaki yang soleh dituduhnya berzina. Sama saja termasuk di kalangan dosa besar. Maka jangan kamu lari daripada medan perang. Maka di zaman Nabi SAW ada satu orang sahabat. Sahabat ini hebat. Sentiasa berjihad dengan Nabi SAW. Maka orang tengok, sahabat-sahabat lain yang tengok. Ia ini ini bersungguh bersemangat berjihad fi sabilillah setiap kali ada peperangan akan bersama Rasulullah setiap kali Rasulullah berjihad selagi mana dia ada peluang dia berjihad sama Rasulullah akhirnya orang tanya bagaimana pendapat Rasulullah tentang lelaki ini Rasulullah mengatakan bahawa lelaki itu adalah ahli neraka Ah, maka berlakulah satu peristiwa ketika mana berlaku peperangan akhirnya cedera dia kemudian dia lari daripada medan perang maka ternyata lari daripada medan perang termasuk daripada dosa-dosa besar <tuh -tuh> maka bersikap teguhlah kamu yakni jagalah kamu akan iman kamu supaya iman kamu ini tetap teguh dengan keimanan kepada Allah ya muqallibal qulub sabbi qulubana ala dini wa taati wa husni ibadati wahai Allah yang membalik-balikkan hati manusia tetapkanlah hati kami di atas keimanan kepadamu ya Allah Ya, tetapkan iman kamu dan berilah nafkah kepada keluarga kamu daripada hasil usaha kamu, yakni kamu belanjakan harta benda yang, yang kamu beri kepada ahli keluarga kamu, pastikan dalam keadaan harta yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa bersabda ya'ti 'alan nasi zamanun la ybali rajulun min ayna asaba almal min halalin am haramin akan datang satu zaman nanti manusia sudah tidak mengambil kira daripada mana hasil yang dia dapat sama ada halal ataupun haram sudah tidak mengambil kira jaga-jaga berada dalam zaman seumpama itu dan kita mohon pada Allah agar kita terpelihara daripada harta-harta yang syubha, harta-harta yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu dikatakan bahawa jangan meninggikan tongkatmu kepada mereka, yakni kepada ahli keluarga, jangan buat zalim kepada ahli keluarga dan ingatkan mereka, yakni ahli keluarga kamu agar takut kepada Allah taala, yakni ajaklah anak-anak kamu ini mengerjakan solat ajak mereka mengerjakan sembahyang ajak mereka pergi ke majlis ilmu jaga mereka supaya sembahyang di awal waktu pastikan anak kita isteri kita pandai membaca Al-Quran kalau tak pandai baca Al-Quran ajar dia Jangan biarkan dia dalam keadaan tidak pandai membaca Al-Quran. Maka disuruh kita agar menjaga ahli keluarga kita. Allah Ta'ala berfirman. Ku ampusakum wa ahlikum nara. Jaga diri kamu dan jaga ahli keluarga kamu daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala maka disuruh kita wa'mu ahlaka bis sala alaiha suruh ahli keluarga kamu dengan sembahyang dan hendaklah kamu sabar di atas aa, perkara tersebut yakni ketika mana kita ajak anak dan isteri kita melakukan ibadat kita kena bersabar kadang-kadang dia tak ikut pun kita tapi kita kena bersabar agar satu hari nanti anak isteri kita kembali melakukan amal ibadah kepada Allah. <coughs> Ayub berkata, meninggalkan salat berarti kufur. Maka tidak ada perbezaan pendapat dalam hal itu. Allah Ta'ala berfirman, kemudian mereka digantikan oleh keturunan-keturunan yang mencuaikan sembahyang serta menurut hawa nafsu mereka dengan melakukan maksiat maka mereka akan menghadapi azab api neraka fa khala fa min ba'dihim khalfun adau wa taba'u syahawat maka dikatakan bahawa akan ada nanti kemudian anak keturunan mereka uh, uh, mencuaikan sembahyang dan mengikut hawa nafsu ini bahaya sebab itu kita kena jaga ahli keluarga kita sampai uh, supaya mereka mengerjakan solat Jangan sampai ada daripada keturunan-keturunan kita Anak kita nanti daripada anak cucu kita dan seterusnya Akhirnya ada yang meninggalkan sembahyang Maka jaga sembahyang Sembahyang antara perkara yang paling utama dalam kehidupan kita Tentang ayat tadi Ibn Mas'ud berkata Makna <tentang tentang> Aba'u Bukan meninggalkan uh, Wattaba'u um, bukan meninggalkan secara adau adau salah yakni melengah-lengahkan sembahyang bukan bermakna meninggalkannya secara keseluruhan melainkan mengakhirkan termasuk juga wa qala fa min ba'dihim khalfun adau salah nanti akan ada anak, -anak cicit nanti orang-orang yang terkemudian mereka itu melengah-lengahkan sembahyang mereka itu meremeh-remehkan sembahyang mereka golongan sembahyang, mereka sembahyang tapi apa dia masuk adaa ushola. Adaa ushola itu bermakna mengakhirkan waktu solat. Para jemaah sekalian, kita tak boleh sembahyang lewat waktu. Tak boleh kita sembahyang lewat waktu kecuali sembahyang di awal waktu. bagaimana hadis yang mengatakan Ha, so, lewat waktu itu keampunan Allah Lewat waktu keampunan Allah itu Kalau ada keuzuran Seperti sakit Ataupun benar-benar tertidur tak sedap Maknanya Maka itu keampunan lagi Allah maafkan lagi Tetapi tetap yang lebih utama Yang awal waktu Tetapi kalau memang masuk waktu Tapi dia sengaja melengah-lengahkan Dia sengaja Kayak gila semayang <coughs> Kegila sembahyang apakah kalimah yang mena, maknanya yang dibisik-bisikkan oleh syaitan ketika masuk waktu semayang? syaitan akan berkata begini apa syaitan akan kata syaitan akan berkata awal lagi baru masa waktu faham awal lagi baru masa waktu jadi itu kata-kata syaitan sebenarnya jadi bila masa waktu oh awal lagi baru baru masuk tadi Maka jadilah dia melengah-lengahkan waktu sembahyang Maka tidak boleh kita sembahyang di akhir waktu Melewat-lewatkan Jangan sampai sembahyang asa itu Maknanya hampir-hampir masuk maghrib Jangan sampai sembahyang zuhur hampir-hampir masuk waktu asar. Semayanglah di awal waktu. Itulah yang paling utama sebenarnya. Apabila saja dengar azan berkumandang, wasau ila zikrillah basegalah kamu ingat Allah wasarul baik tinggal jual beli jual beli tinggal gerejakan sembahaya merejakan sembahaya maka ada satu orang sahabat namanya Abdul Rahman Ibnu Aw. Abdul Rahman Ibnu Aw satu ketika itu uh, untanya lebih kurang dalam 60 ekor unta begitu. Di atas untanya dipenuhi dengan barang-barang dagangan. Uh, maka ketika itu datanglah tok, -tok perai toke-toke besar menunggu barangan beliau. maka barangannya itu menjadi rebutan toke-toke tadi. Maka dia pun tengoklah betapa larisnya perniagaan dia. Ketika itu dia sangat gembira. Tengah-tengah tengok, tengok, tengok perniagaan tengah berurusan-urusan azan berkumandang. Bila azan berkumandang biasanya Sayyidina Abdul Rahman Ibnu A'uf ini biasanya dekat-dekat waktu semayang ke memang dia sudah ada di masjid. Walau sibuk macam mana tapi hari itu oleh kerana perniagaannya sangat-sangat laris. Orang berubut-ubut dia bergembira ketika itu. Maka hari itu hari yang dia mendapat keuntungan yang banyak. Ha, hasil daripada jualan tadi. Namun dia sembahyang lewat sikit pada Nabi SAW. Lewat bukan lewat sangat. Lewat dia ni katanya guru saya, dia kata Sayyidina Abdul Rahman Ibnu A'uf ini, dia datang dia masuk dalam saf, dia angkat takbir, Rasulullah sujudlah. Rasulullah rakak lalu. Bila Rasulullah rakak, dia tak baca fatihah dia terus rakak. Maka itulah sembahyang dia yang ketinggalan fatihah. Itu saja. Maka dia tak tambah rakaat pun. <coughs> Sebab apa? Sebab dia masmum, makmum, masbuk yang kena tinggalkan patehah. Maka dia pun semayang. Bila semayang, dia kata ruginya dia selama ini. Maka sebelum apa-apa, hasil jualan hari ini dia impak Faisal bin Kemudian uh, unta-untanya yang sebanyak lebih kurang 60 ekor tu dia kata ya Rasulullah saya bagi pada Allah dan Rasul. Ambillah unta dia semua sekali. Setiap unta itu ada hamba-hamba yang bertugas. Semua hamba dia kata aku merdekakan semuanya sekali. Selepas itu dia tanya ya Rasulullah apa yang saya lakukan ini adakah pahala-pahala ini dapat menampung yang saya yang lewat? Rasulullah mengatakan wahai Abdurrahman seandainya engkau memiliki dunia dan segala isinya engkau infak fi sabilillah tidak akan sama dengan sembahyang kamu yang lewat dengan Rasulullah tadi. Ah inilah Rasulullah mengatakan la yadkhulu jannata Abdurrahman ibnu Aw illa habwa la yadkhulu jannata ila habwa tidak masuk syurga ia kecuali merangkak Ah ha, kecuali merangkak, kak wal iazubillah kita ha, boleh masuk juga kedok kita ini wallahu a'lam. tapi nak bagi tahu kita ini kena sentiasa mengambil berat tentang waktu sembahyang agar sembahyang kita di awal waktu <coughs> dan Allah taala menyatakan bahawa di dalam al-Quran fawailulil muslim maka neraka wil bagi orang yang mengerjakan sembahyang kata sedangkan Abu Sa'id Al-Musayyab berkata maksudnya adalah tidak solat zuhur hingga tiba waktu asar dekat nak masuk asar baru nak semayam tidak solat asar hingga tiba masa waktu maghrib nak dekat maghrib baru semayam asar tidak solat maghrib ya sehingga hampir masuk isyak baru semayam maghrib tidak solat maghrib hingga hampir masuk waktu subuh Maka maknanya inilah yang dikatakan adha'u salah. Mereka meremeh-remehkan sembahyang. Dan tidak salat subuh sehingga terbit matahari. Maka matahari terbit dah baru sembahyang. Maka ini orang yang melengah-lengahkan sembahyang. Melengah-lengahkan waktu sembahyang disebut dalam al-Quran fawailul lil musallin maka neraka wil binasa orang yang sembahyang ini siapa mereka itu allazina yuakhirunaha an waqtiha mereka adalah orang yang melengah-lengah melewat-lewatkan waktu sembahyang Maka jangan lengah-lengahkan waktu semayang. Tinggalkan apa-apa urusan kita. Katanya Siti Aisyah radhiyallahu anha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini. Kalau duduk di rumah. Dia selan sentiasa tolong ahli keluarganya. Tolong-tolong Aisyah radhiyallahu anha. Maka dia tolong buat kerja-kerja rumah. Maka apabila masuk waktu semayang. Siti Aisyah kata seolah-olah Rasulullah tak kenal dia. Maknanya apa? Maknanya bersegeranya Rasulullah menyahut seruan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka demikianlah contoh yang Nabi tunjukkan kepada kita, maka jadilah kita insya-Allah lepas pada ini orang yang mendengar kuliah ini bukan bukan orang yang melengah-lengahkan sembahyang. Apa apa keadaan kita sibuk macam mana pun kita ini tidak boleh lengahkan sembahyang. Oh harta saya banyak. Allah Ta'ala tanya. Mu mana banyak dengan harta Nabi Allah Sulaiman? Oh kerajaan saya besar. Saya punya jawatan besar. Mu mana besar kerajaan dengan Nabi Allah Sulaiman? Ah ha, maknanya semua sudah ada contoh nabi-nabi maka dalam keadaan macam itu jadilah kita orang yang utamakan sembahyang. Moga-moga Allah Taala pelihara kita semua. Moga-moga Allah maafkan kita yang sembahyang kita lewat-lewat dahulu. Insya-Allah kita kena berazam bahawa mulai hari ini sekarang ini kitalah golongan yang sembahyang di awal waktu. Dan dikatakan bahawa jadi barang siapa yang mati sementara dia masih lagi tetap melakukan hal itu. Siapa yang mati masih lagi semayang lewat. Maknanya dalam keadaan dia semayang lewat, semayang lewat. Dia tidak bertawabat kepada Allah. Maka Allah Ta'ala uh, menjanjikan baginya uh, barun. Iaitu satu jurang yang curam, yang keras sesaannya di dalam neraka jahannam. Waliyahzubillah. Yakni dengan arti kata Orang yang sembahyang lewat waktu ini Tempatnya neraka sebenarnya Lewat waktu Jadi kita kena faham Dan kita kena ambil peringatan Moga-moga kita termasuk di kalangan Orang yang awal waktu sembahyangnya Pastikan sembahyang kita sembahyang berjemaah Pastikan sembahyang kita sembahyang di awal waktu Lainlah kalau kita ada keuzuran Maknanya kita sakit tak sedar pun masuk waktu semayang maknanya. Ataupun ketika itu masuk azan berkumandang. Kita pula dalam perjalanan ketika itu tak tahu lagi, tak jumpa lagi tempat untuk kita nak berwuduk dan bersemayang. Ada sebab-sebab tertentu. Ataupun seorang yang dia ini umpama seorang doktor yang sedang bedah pesakit dia tiba-tiba masuk waktu mayang. dia pun buat keluar jantung nak tapung tiba-tiba masuk waktu mayang, dia tinggal mati kawan tu <laughs> maknanya maka dia kena selesaikan dulu ini nyawa orang ataupun dia tengok orang lemas minta tolong minta tolong dia baru nak terju dengan azan dah puas kaki gila apa mayang lagi mati kot kawan tu lainlah kalau ada sebab-sebab tertentu pastikan kita di kalangan orang yang sembah yang di awal waktu. Kenapa? Ingat jangan kita dilalaikan oleh atau benda kita oleh anak isi kita oleh hiburan permainan dan seumpamanya. <coughs> Maka Allah Taala berfirman, ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala wa la auladukum an zikrillah wa may yaf'al zalika fa humul khasirun. Ah, wahai orang-orang yang beriman, jangan kamu dilalaikan oleh urusan harta benda kamu ataupun anak pinak kamu daripada mengerti Allah, yakni daripada menjalani perintah Allah Ta'ala. Dan ingatlah, Siapa yang buat perkara itu yakni anak dia melalaikan dia isteri dia melalaikan dia harta benda dia melalaikan dia faulaika humul khasirun maka mereka itu adalah orang-orang yang rugi wal iazubillah Ha rugi kita bila kita rasa rugi masa kita nak mati kita akan rasa rugi bila lagi kita rugi bila berada di alam bazaar. bila kita bangkit di pada mahsyar Maka memang kita rasa rugi Ni pun dah banyak dah rugi Ha, dah banyak dah rugi. Ahli syurga pun kata rugi. Dia pun kata ma'abadana ka haqqa ibadatika. Ya Allah boleh tak nak sujud ni sekarang ni. Allah Ta'ala kata dah masuk syurga tak payah sujud dah. Ha, dah kenapa kamu nak sujud? Ah ha, maknanya kerana mengatakan ma'abadana ka haqqa ibadatika. Kerana kami rasa kami betul-betul dahulu tidak beribadat bersungguh-sungguh kami tidak menyemak engkau dengan sembahan yang sebenar-benarnya. <coughs> Maka jumhur ahli tafsir mengatakan yang dimasukkan dengan zikir tadi wala aula dukum zikrillah jangan kamu dilalaikan daripada berzikir kepada Allah taala masuk zikir itu bukan lalai daripada zikir subhanallah kata ulama jumhur ulama an zikrillah itu yakni jangan kamu dilalaikan daripada sembahyang lima waktu ha, Semayang lima waktu Barang siapa yang dilalaikan oleh harta bendanya ha, Maknanya perdagangannya Pekerjaannya Ataupun anak-anak daripada sembahyang ha, Maka ha, Dia akan menjadi orang yang rugi Oleh kerana itu Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda Awalu ma yuhasabu bihi abdu yaumal kiyamah as yang pertama dihisap dari amalan hamba pada hari kiamat adalah sembahyangnya. Iza salahat, apabila baik sembahyangnya, maka beruntunglah dia dan selamat. Dan apabila kurang, ha, kurang maka dia akan rugi. Wal'iyazubillah. Maka Allah Ta'ala berfirman, kalau orang yang demikian dikira daripada bilangan orang-orang yang mendustakan agama, maka kecelakaan besar bagi orang-orang yang ahli sembahyang. Fawailulimusolim. Ha, kecelakaan besar bagi orang yang semaya. Alladhi naum an salatihim sahun. Mereka yang dalam keadaan lalai daripada menyempurnakan sembahyangnya. Rasulullah bersabda. Bila tanya apa maksud ayat ini? Rasulullah menyatakan iaitu orang-orang yang mengakhirkan sembahyang daripada waktunya. Para jamaah tak boleh bila dengar azan kita sengaja buat lewat-lewat tak boleh. Semayang zuhur itu bukan pukul tiga. Maknanya pukul tiga tak ada do dah semayang zuhur sepatutnya. Ha, pukul satu lebih kita itu lingkungan kita semayang zuhur. Pastikan semayang di awal waktu. Sama ada zuhur, asar, maghrib, isyak dan juga subuh. Isyak boleh lewat. Tapi boleh lewat sebab apa? Boleh lewat dengan sebab berzikir baca quran, majlis ilmu. Ah ha, boleh lewat-lewat gitu. Tapi kenapa lewat? Bersukat, berhiburan, itu tak boleh. Ah ha, pastikan kita ini duduk dalam keadaan ha, dalam lingkungan agama. <coughs> Maka Imam Ahmad, Imam At-Tabarani dan juga Ibnu Hibban dalam sahihnya meriwayatkan bahawa pada satu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut-nyebut menyebut, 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 menyebut ini yakni menceritakan tentang sembahyang. Baginda bersabda, barang siapa memelihara sembahyang baginya cahaya, burhan yakni dalil dan keselamatan pada hari kiamat. Ha, sembahyang ni menjadi dalil dia ataupun hujah dia di hadapan Allah. <coughs> ha, maka sembahyang dalam keadaan cahaya. Ha, maka da, nanti dekat negeri akhirat Ada orang yang wajahnya bercahaya Ada orang yang wajahnya gelap Cahaya itu mari mana cahaya? Cahaya itu daripada cahaya solat Cahaya sembahyang Maknanya Maka dikatakan bahawa Dekat negeri akhirat Orang yang jaga sembahyang Maka dia bercahaya Cahaya ni ada tiga. Satu seumpama cahaya bintang. Yang kedua seumpama cahaya bulan. Yang ketiga seumpama cahaya matahari. Begitu gambaran. Ha, tapi sebenarnya hakikat sebenarnya lebih pada cahaya matahari. Ha, tapi tak ada bahasa atas ke dunia ni. Atas dunia yang dapat nampak cahaya bintang, cahaya bulan, cahaya matahari. Ha, begitu. Cahaya mana lagi yang, yang besar padanya? Maka itulah perbandingannya maka cahaya bintang tu macam mana kata ulama begini cuba tengok dalam kita ihya eh ulumuddin karangan Imam Ghazali cahaya bintang begini kalau dengar azan tinggal terus dia mulalah dengar azan baru dia start nak sibuk-sibuk ah, nak sembahyang itu cahaya apa itu itu cahaya bintang nah ha, cahaya bintang maknanya apa maknanya dia sudah ada di rumah ha dia sudah ada di rumah di rumah siap-siap untuk pergi ke masjid. Yang kedua cahaya bulan. Cahaya bulan macam mana? Waktu azan berkumandang sudah ada di rumah, di masjid. Aa, sudah ada di masjid. Yang ketiga cahaya matahari. Cahaya matahari ini selepas daripada waktu semayang, tunggu belum semayang satu lagi. Hari ini paling hebat sekali. namun kita mohon pada Allah agar Allah Taala memberi cahaya dekat negeri akhirat kelak. -akhir. Akan tetapi Barang siapa yang tidak memelihara sembahyang, dia tidak jaga sembahyang, maka tidak ada cahaya, tidak ada bohan, tidak ada hujah dalil di hadapan Allah dan tidak ada keselamatan. Maka pada hari kiamat macam mana? dia akan bersama dengan karun dia akan bersama dengan firaun dia bersama dengan hamam dia bersama dengan ubay ibnu khalaf wal iaz billah ini antara orang-orang yang dibenci oleh Allah taala kerana mereka menentang Allah taala ha, menentang nabi-nabi yang terdahulu maka demikianlah dikatakan bahawa orang yang tidak tidak menjaga solat dengan itu kita kena jaga solat pergilah masjid bila sudah semayam maghrib sudah pasti semayang isyak berjemaah. Maka dia suruh kita menjaga sembahyang. Ha, Abu Ya'la ya meriwakan hadis daripada sanat yang Hasan Musab Ibn Sa'an. Katanya saya berkata pada ayah saya. Ayah pernahkah ayah membaca firman Allah? Mereka lalai dalam solatnya. Wallahu'alam kita sambung akan datang. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وتوحنا لنكونن من الخاسرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين